Pernah chat leh? Satu jam lah. Pernah chat mengira leh? Satu jam lah. Tapi cakap macam mengira ulu betul biola dah leh, mesti ajar leh deh. Nenu lah, nenu tahu. Siapa ruh bujang sengu cina satu jam lah mengira, siapa ruh tenai ngan lonti ye leh, siapa ruh alon nanti ye leh, semua mengira busur lor, apa tu leh? Bujang gua biar cina satu jam lah, bujang gua mengira mah hubau siapa. อันนี้สะดุ้งใจน้องอ่ะตั้งที่เอ็งน่ะตั้งที่เอ็งนั่งลงด่าตั้งที่เอ็งเป็นยังไงตั้งที่เอ็งน่ากังวลน่าเมื่อไหร่ล่ะเสีย